Gini, so you relax. Kejap mata seperti tidur. Boleh? Makanan dalam mulut boleh relax. Cuba aja. Saya tengok je. Lepas tu, saya kira ada apa-apa dalam waktu. Jangan cakap. Tertidur, mungkin ada sentuhan. Jangan bilang, just ingat di mana next, gitu. Next. Boleh? Clear? Yes, saya. Until saya suruh buka mata. Is it okay? Okay, testing. Jangan pingsan eh. Relax. Tidur. Angan yang pingsan lah. Tidur. Okay, testing. And buka. Okay, good. Testing aja. Okay. Wow. Yeah. Tak nampak? Okay. Mungkin saya mundur ke belakang sikit. Okay. You kena facing ke sini sikit. Okay. Nama ya? Bila yang saya tidur, dan saya kira ada sentuhan. Okey, ada ni. Okey, and you just, kalau boleh. Ya, okey, boleh berdiri di situ, saya taruh mic. Maybe you tolong pegangkan mic. Oh, dah. Tidur sana. Tengok saja. Okay. Buka mata. Okay, saya nak tanya, adakah sewaktu tak sadarkan diri ada rasa ada sentuhan? Kepada? Kau pindong? Okay. Menunjukkan, nanti dulu menunjukkan adakah rasanya begini? Something like that. Betul? Yes. Kasih tahu. Ya. Dengan tengok saja. Sebenarnya, you tak disentuh. Yang saya sentuh, you punya husband. Adakah saya touch her? No. No. Did you believe? Ayo. I video. You must believe. Hello. Anga, you should believe. I take video. Hello. Should believe ya. Hello. Ya, mungkin bateri low nggak. Hello. Okay, gini. Ini siapa? Hidung. Mungkin yang lain tak jelas. Repeat. Sentuhan di hidung. Okay, clear. Then I tak sentuh you, you know. I just touch. Him here. Are you get feel? Okay, terima kasih.